Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Muhammad Firdaus Hakimi. Bahagian saya adalah input, proses dan output IPO. Input dia adalah consumer name, address, bill amount and amount of block tarif usage. Okey. Proses dia pertama sekali set I to kosong and repeat to 1 while I is equal or below than 0. Check the condition of the amount of block tarif usage. If the amount of block tarif usage is under or equal to 2000, total bill nak dapatkan total bill tu, amount of block tarif usage darab dengan 0.218. Lepas tu, if the amount of block tarif usage is under or equal to 300, cara korang nak dapatkan total bill dia adalah amount of block tarif usage darab dengan 0.334. Lepas tu tambah dengan 43.6. Okay, if the amount of block tarif usage is under or equal to 600, korang nak dapatkan total bill dia adalah amount of block tarif usage darab 0.516 tambah 7. Okay, macam tu. Okay, lepas korang calculate the total bill, display customer name, address, bill amount of block tarif usage and total bill. After that, ask the user if they wish to repeat the program again by print. Do you wish to repeat the process again? If yes, increase repeat by 1 and run the program again. If no, increase I by 1 and end the program. After that, display the amount of time the program has been run by displaying repeat. Okay, tadi dah input dengan output, input dengan proses. Ini output dia. Output dia adalah consumer name, address, bill amount of block tarif usage, total bill, and the last one, the amount of time the program has been run. Halo, Assalamualaikum. Sekarang kita akan tengok kepada algorithm. So, the first one, kita set I kepada kosong sebab program ini akan melalui looping. So, I ialah kosong. Di sini set repeat counter to 1. Kenapa kita guna repeat dan kenapa dia 1? So, repeat ni ialah constant, bagi tahu berapa kali banyak program ni dah loop. Dia 1 sebab dia run kali pertama. Okay. So sekarang kita check I counter is equal or more than 1. Maksudnya I sekarang dah kosong. So if true, we go to step 16. If false, go to step 4. Untuk sekarang kita anggap I ni memang dah kosong. So go to step 4. Di sini user akan meletakkan input diorang, nama, address, bill amount dan amount of block tarif usage. Nombor 5, check if the amount of block tarif usage is under 200 kWh. So kalau ya, dia akan pergi ke step 6 untuk kira calculate total bill untuk block tarif usage tersebut. If false, kita pergi step 7 untuk check yang kalau block tarif usage dia bawah 300. So kalau ya, pergi ke step 8 untuk kira total bill dia. If false, kita akan pergi ke step 9 untuk check kali terakhir kalau dia bawah 600 kWh. So kalau ya, pergi ke step 10 untuk calculate total bill. If false, dia akan print error secara default. Selepas itu, kalau kita perasan, selepas diorang kira, di setiap satu program ini akan pergi step ke-11 dalam algorithm. Step 11 akan display consumer name, address, bill amount of block tarif usage and total bill sebagai output. Selepas itu, dia akan print, do you wish to repeat the program again, di mana user akan letak repeat selection. So, di sini user akan letak yes atau no. So, kita check kalau consumer wish to repeat the program again with repeat selection. Kalau dia pilih yes, dia akan increase repeat counter by 1 supaya
kita bagi tahu program tu untuk run kali kedua. So repeat counter ni dia akan keep track berapa kali program tu run. So repeat sama dengan repeat plus 1, then go to step 3. Step 3 mana dia akan check, maksudnya sekarang bila dia kata yes, I tu tak campur, so dia akan run program ini balik sampai sini. If false, maksudnya repeat selection ialah no, dia akan pergi step 15, di mana dia akan increase I counter by 1 with formula I sama dengan I plus plus. So I ni dah 1, dan dia akan pergi ke step 3 untuk check I tu dah 1, kosong atau 1, di mana dia 1, it is true, so dia pergi ke step 16. Step 16 dia akan display the total amount of times the program has been run by displaying repeat. So repeat ialah ini, di mana berapa kali banyak dia run. Sekarang kita akan tengok pada pseudocode. Kita set, sebab ini ialah loop, ialah program selection dan repetition at the same time. So kita akan letak counter I set repeat untuk bagi tahu, untuk kita tahu berapa kali banyak program ni dah run. So di sini user akan input nama, address, bill month dan monthly usage. While I is below or equal to 0, dia akan run ini. If monthly usage is bawah 200, dia akan calculate ini. Else if kalau bawah 300, total bill ini. Else if monthly usage bawah 600, dia akan kira yang ini. Kalau semua tak terlibat dalam 200 hingga 600 ni, dia akan print error. Selepas mereka run semua ni, dia akan display nama, address, bill monthly usage dan total bill. Selepas tu program akan print to you to repeat the process again, di mana consumer akan letak yes atau no. So di sini input repeat selection sebagai variable. If repeat selection ialah yes, dia akan repeat plus plus. Kalau bukan, dia akan I plus plus, di mana dia akan pergi balik ke atas ini. Dia akan check balik. Kalau ya, kalau dia nak repeat, dia run balik program ni. Kalau else, I plus plus, dia akan jadi I ni 1, maksudnya dia dah end dah. So sekarang kita display repeat dan end. Itu saja. Thank you Kaim atas penjelasan pasal algoritma tadi. Okey. Seterusnya kita akan pergi ke flowchart lah. Untuk soalan flowchart ni, first kita mestilah kena start dengan start dulu. And then letak I sama dengan 0. Lepas tu pergi ke P sama dengan 1. Lepas tu kita letak condition kat sini, I lebih besar atau sama dengan 1. Lepas tu jika no, kita letak nama, name, untuk input dia name, address, bill month and monthly usage. Lepas tu dia akan pergi ke condition lagi. Condition ni monthly usage lebih kurang atau sama dengan 200. Okey, jika monthly usage tu kurang atau sama dengan 200, kita akan pergi ke yes, and dia akan pergi ke total bill monthly sama dengan monthly usage darab 0.218. Dah dapat total bill tu, kita letak name, output dia adalah name, address, bill month, total bill, monthly usage. Okey. Lepas tu soalan kat sini, print do you wish to repeat. Lepas tu kita, kalau kita pergi ke repeat, and then repeat ni ada condition lagi. Jika yes, P sama dengan P tambah 1. Kalau tak, kalau no, I sama dengan I tambah 1. Lepas tu kita pergi balik pada ke atas balik. Kita pergi balik dekat sini condition. Yes, kalau condition tu I lebih besar atau sama dengan 1. Kalau tak, kita pergi balik pada, kita tulis balik name dia, address, bill month, monthly usage. Okay. So monthly usage ni, kalau monthly usage dia
kurang sama dengan 200. Kita pergi ke no, and then condition yang seterusnya, monthly usage kurang atau sama dengan 300. Kalau yes, kita pergi ke total bill sama dengan monthly usage darab 0.334. Lepas tu kita pergi ke total bill lagi sama dengan monthly usage tambah 43.6. 43.6 ni hasil daripada total bill sebelumnya lah. Lepas tu kita pergi ke bawah dan keluarlah output dia, name, address, bill month and dengan total bill dia lah. Okay, dengan campur total bill tu, campur dengan bulan sebelumnya tu. Lepas tu monthly usage. Lepas tu dia pergi lagi sekali, print, do you wish to repeat, and pergi ke repeat, and ada condition lagi. Lepas kalau yes, P sama dengan P tambah 1. Kalau no, I sama dengan I tambah 1 lah. Lepas tu kita pergi balik kat sini dari atas. Kalau I lebih besar atau sama dengan 1, kita pergi no. Kalau bukan, kita pergi no. Kalau yes, kalau betul, kita pergi yes. Okay. Kalau no, kita pergi balik input dia, masuk input dia, name, address, bill month dengan monthly usage dia lah. Lepas tu kalau monthly usage tu tinggi, so kalau monthly usage kurang sama dengan 200, kalau tengok soalan monthly usage dia lagi tinggi, so kita pergi no lah. So monthly usage kurang atau sama dengan 300. Kalau salah, kita pergi no. And last sekali condition, monthly usage kurang atau sama dengan 600. Kalau monthly usage tu betul, kita pergi ke yes, and then pergi ke jalan kira tu, total bill sama dengan monthly usage darab 0.334. Pergi ke total bill sama dengan monthly usage tambah 77. Lepas tu kita pergi ke bawah dan keluarlah output dia. Dekat keluar output dia sekali dengan name, address, bill month, total bill, pergi ke monthly usage, and then dia keluar lagi. Dia tanya, do you wish to repeat, and then pergi ke repeat. Lepas tu kat condition ni dia tanya lagi, kalau yes, P sama dengan P tambah 1. Kalau no, I sama dengan I tambah 1. So kita pergi balik ke atas tadi. Untuk condition ni, kalau benda tu betul, I sama dengan I lebih besar atau sama dengan 1, kita pergi ke yes. Lepas tu turun bawah. Lepas tu keluar output dia P dan berakhir dengan N. Okay, Assalamualaikum. Saya Muhammad Akhil Raja Udin Universiti. Nombor metrik 17 DDT 23 F 1056. Saya akan explain pasal Raptor PBT 1 ni. First kali, apa-apa kita kena letak start. Lepas start, kita set I to 0. Lepas tu P to 1. Lepas tu dalam soalan dia minta loop, jadi kita kena letak loop lah. Lepas tu kat selection ni, letak I lagi besar sama dengan 1. Dalam kita atas ni kita letak I set kosong. Maksudnya I ni kosong lagi besar sama dengan 1. Jadi salah, dia akan pergi ke no, dia akan pergi ke bawah lah. Dia akan first kali, sebab dalam soalan nak nama, address, bulan, bill bulan dengan penggunaan blok tarikh kita. Okay, first kali kita masuk nama, lepas tu alamat kita, bulan berapa dengan penggunaan kita. Macam contoh, saya letak nama saya Akhlil. Dekat mana? Kat PCs lah. Bill month, saya letak bulan 7. Lepas tu penggunaan saya letak buat 280. Ok, first kali dia akan pergi ke bawah. Yang macam sini tulis
monthly usage lagi kecil sama dengan 200. Maksudnya dia kalau 150 kalau 200 dia akan masih pergi ke yes. Kalau 201 dia akan pergi ke no. Macam soal saya cakap tadi, saya punya penggunaan 280. Jadi dia akan pergi ke no, ke 300 pula. Monthly usage lagi rendah daripada sama dengan daripada 300. Maksudnya kat sini dia paling tinggi, nilai paling tinggi adalah 300. So, yang saya pakai 280. Okey, yes. Sebab betul lah lagi kecil daripada 300. Dia pergi ke yes. Dia akan buat pengiraan rate penggunaan rate harga 0.334. Lepas tu bawah ni dia akan tambah apa yang kita dapat hasil darat tu, kita akan tambah dengan 43.6. 43.6 ni dia datang daripada max usage daripada 200 ni lah. Maksudnya sebab harga 200 ni lain daripada harga 100 lepas tu. Maksudnya macam kita 200 darab 0.218 ni dapatlah harga 43 ni. Sebab penggunaan ke 201 kilowatt selepas 200 tu dia akan harga lain. Sama juga kat sini kalau penggunaan contoh lebih 300. Dia akan darab sini, dia akan tambah 77. 77 ni hasil tambah ni dengan ni. Dia punya penggunaan max usage lah. Okey, lepas dah buat pengiraan, dia akan keluarkan nama kita, alamat kita, bulan berapa, total bill kita untuk bulan tu dengan amount blok tarif kita. Lepas tu dia akan tanya kita nak repeat ke tak. Kalau kita tekan 1, dia akan repeat lah. Sebab kat selection ni kita tulis repeat. Dia akan pergi ke atas balik, pergi ke sini, pergi ke no. Kita letak macam sekali lagi untuk sampailah kita dah tak nak repeat. Kalau dah tak nak repeat, kita letak kosong. Dia akan naik balik ke atas, dia pergi ke yes. Lepas tu dia akan keluarkan output. The process has run for a total amount. Yang P ni mewakili berapa kali lah kita repeat. Okey, macam contoh ni. Ini apa yang akan keluar. Nama Ali, alamat Politeknik Sultan Syah, bulan Januari, blok tarif penggunaan 280. Dia akan buat pengiraan harga 93.520. Ini adalah penggunaan 100 harga 100 lepas 200 lah. Dia akan tambah sini. Tambah dengan harga tadi, dia akan dapat 137.12 sen. Sama dengan ni. Dia akan user kedua sebab dia ulang. Nama Zul tambah lavender November 340. Hasil dapat 252.44 sen. Okey, dia akan kat sini dia akan beritahu berapa kali repeat. 1 kali repeat lah. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih.